Best. Baking powder, yes, naik dia very nice. Itu kan. Kau rasa macam And mana? then baking soda, actually dia punya smell, you can smell, you know. Itu gula lah, Wan. Gula lah. Ya Rabbi. Rabbi, ya Allah. Oh, gula hancur apa? Gula apa? Icing. Berapa tadi? Spoon tu? 3. Alah, kena beli spoon tu pula. Kat Wan. Tak ambil video kan? Ambil video. Sekat lah macam ni. Alamak. Yelah. Oi. Lepas tu? So, open the sugar lah, Wan. Abang Amdan. Sugar pun 3 tablespoon. Tu 3 ke tadi? Macam lebih ya? 6. 3, tapi sekarang 6. tengah buat double batch. So, taruh 6. Okay, 6. Tak maaf perempuan, ada sikit Technical. technical problem sikit. Okay. You punya pembantu ni memang slow sikit. Dah. Hari tu memang beli icing sugar je. Actually boleh use normal sugar tapi itulah. Kasar. 1. Kasar. Lupa agak. Tak nampak dia punya polis macam tu. 2. Oh, alamak. Alah sayang. Sayangnya. 3. Tu one portion je kan. But we're doing double batch. Maybe boleh masuk dalam 4 cup tu. Tadi kita tak tahu apa masuk mampu. Siapa Farid? Kalau dia masuk dia stand bagi lah sebab I cerita kat mak I tau. Dia Tak cakap, baik. Tak baik lah korang buat macam ni. Dia cakap macam tu. Sebab memang betul lah dia punya statement tu. Kalau orang bau, you have to kill. Tapi masalahnya masa dia bau tu tinggal cawan je. Mana dia kat sorok kat bawah ni. Berapa tadi? Gula icing? Same, 6. 3. 6 lah. Dah double. 6 lah. Okay, sorry. Dalam ni 6. Okay? Oh, chef ni. Tu ada pembantu. Okay. Cocoa powder ni patutnya 1.5 je. 1.5 tablespoon. Okay. For one portion ya. Tapi we masukkan dalam ni 3. Okay. Double. So, okay. Wui, sedapnya bau dia, subhanallah. Double. Wow. Wow. Kalau yang ni bukan yang coklat masak apa coklat apa? Baking coklat kan dia tak pahit. Ni bukan. Tak pahit lah. But ini unsweetened, so dia pahit sikit lah. Oh. That's why we have to put 3 sugar. Betul tak unsweetened right? Apa chef ni? Aduh. You janganlah ask me question in between. Okay, lepas tu